Hai, Assalamualaikum. Okey, ni kita nak buat steamboat menggunakan rice cooker. Ni bahan-bahan frozen yang saya gunakan. Kat situ ada seafood, udang dan sotong. Lepas tu, sayur saya ada cendawan, shiitake dengan enoki, telur 2 biji, cube ayam. Okey, option. Nak guna paste tom yum pun boleh. Cube ayam pun boleh. Okey, limau nipis tu kita guna untuk sos lah. Lepas tu ni Maggi. Nak guna Maggi sup ke, Maggi ayam ke, ikut korang. Ni kita ada sos cili. Yang tumbuk tu kita ada cili padi dengan bawang putih. Lepas tu kita perahkan sedikit limau nipis. Okey, ni rice cooker yang kita bubuh air. Kita masak sampai mendidih. Lepas tu dah panas tu. Okey, dah panas tu kita bolehlah masukkan telur. Okey, telur 2 biji. Ni saya masukkan sebiji dulu. Lepas tu kita kacau-kacau. Okey. Masukkan cube ayam. Kalau tak suka sup-sup, nak rasa masam-masam bolehlah buat tom yum. Kalau nak rasa macam family mart, guna paste tom yum dengan paste asam pedas. Okey, kita kacau-kacau telur tu bagi hancur. Cube ayam tu bagi cair dalam periuk. Lepas tu kita masukkan udang. Okey, udang ni sebab nak bagi keluar rasa manis air udang tu je. Kalau tak ada pun tak apa. Still sedap lagi. Still sedap lagi. Okey. Ya Allah, susahnya nak cakap. Masukkan sotong. Video ni memang banyak cakap tu apa-apa sikit. Korang dengar je lah. Kan? Sebab masak guna rice cooker ni sudah lambatlah sikit dia menggelegak air tu, okey. Masuk je lah sosej. Sebab tak sabar dah kan. Dah berengit-rengit nak makan juga. Mak, mak. Eh, mak. Okey, bukan mak-mak anak buah air. Masuk cepatlah nak makan ni. So, masuk je segala jadah-jadah tu, okey. Saya ada sosis, saya ada bola udang. Saya ada, maaf ya sound tu adalah makhluk-makhluk yang menyebu. Okey, saya masukkan tofu cheese. Yang ni paling best sekali lah. So, kita kacau-kacau bagi dia mesra dengan sup tu. Okey. Okay, masukkan cendawan shiitake. Nampak cakap kedai kan? Okay, masukkan cendawan enoki. Okay, cendawan ni dia tak segar sangat sebab itu je ada yang dekat pasar. Okay, tutup periuk. Okay, sambal dia, sos dia saya guna sos cili. Cili padi, bawang putih dengan limau nipis. And kacau-kacau-kacau. Okey, dah siap. Maggi pun dah lembik apa semua. Bolehlah ceduk. Dan makan. Ni mangkuk air. Macam ni lah air makan. Okey. Sedap.